Hi Suma, okay, hari ni saya nak buat demo video ah. Switch dari SCR25 stroller, yang ni dia model dia S630, yang ni dia boleh sesuai daripada lahir sampai 45 tahun. Kalau ikut dengan berat, boleh kosong hingga 22 kg, dia boleh tampung. Okay, saya just buka buat demo video. Okay, bila buka kotak, ni dapat accessory macam ni je. Kalau perlu pasanglah dia punya tayar dengan tempat pegang handle aja. So, first step kita akan buka dia punya body dulu. And then kita mau perlu pasang dia punya tayar. Okay, ini ialah tayar belakang. Okay, pasang dia dekat sini cocok aja, dia auto lock. Okay, bila lock dia auto lock system. So just cocok aja. Dah. Okay. Bagian depan pun sama. Just cocok aja. Semua automatic lock. Okay, dah siap dan dia punya handle. Okay, dah siap. Okay, yang ini dia untuk baring punya position. Kalau nak bagi dia sama rata pun boleh. Atau kalau nak turun, just picit ni. Dua-dua tempat picit, lepas tu turunkan bawah. Kalau nak cabut ni, picit tepi je. Tapi dia dua-dua saya boleh cabutnya. Kalau pasang cocok aja. Okey, kalau nak adjust bagi dia tegak, senang aja. Picit ni bagian sini, picit ni tali ni tarik ke atas macam ni. So ini boleh tegak. Kalau nak baring sama aja, picit lepas tu turunkan bawah saja. So ini dia dilebihan, dia ada bagi poket dekat sini, boleh simpan barang accessory bayi. Dan kalau panas boleh bagi dia jarang masuk dekat sini, boleh buka kan. So yang ni dia jaring ah, dia penuh. Dan yang ni dia kalau nak simpan tu, ini gulungkan macam ni dan boleh lock dekat sini. Okey, dia lock macam ni. Okey, so yang ni canopy dia boleh extend lagi, dia ada zip, dia boleh tutup penuh. Okay. So kalau tak nak, dia just pasangkan zip saja. Okay. Then untuk yang ni dia brake. Kalau nak brake, tekan ni, dia akan jadi stop. Dan kalau lah sebelah sini tekan, dia akan lepaskan brake. Dia kenan ni ialah untuk brake. Ini kalau nak lepaskan yang kiri ni, just tekan aja. So lipat dia senang aja. Lipat dia. Dekat sini ada satu butang. So ini dia tekan, lepas tu pusingkan depan. Dia auto fold system. Dah. Untuk lipat. Kalau nak buka pun sama, just picit dan pusing ini. Dan just angkat ya. Okay. Senang untuk nak travel. Ini nak bagi dia naik pun boleh. Ringan. Dan masa tolak pun dia sangat sedap. Thank you so much guys. Please subscribe my channel.